Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Terima kasih kepada saudara Tuan Setiausaha Masjid yang saya hormati, Tuan Pengurusi dan seluruh ahli-ahli jawatankuasa masjid, pegawai-pegawai masjid, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati Allah. Kita mulakan dengan membaca Ummul Quran. Kita hadiahkan pahala membaca surah Al-Fatihah ini kepada ibu dan ayah kita, baik yang masih hidup atau yang telah kembali ke rahmatullah, guru-guru kita, sahabat dan saudara kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta Alayhim, Ghairil Maghdubi Alayhim ihim waladdallin. Amin. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi' ba'dukum ala bai'in ba'din وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا الْمُسْلِمُ أَخُو الْمُسْلِمِ لَا يَظْلِمُهُ وَلَا يَخْذُلُهُ وَلَا يَكْذِبُهُ وَلَا يَحْقِرُهُ التَّقْوَى هَاهُنَا وَيُشِيرُ إِلَى صَدْرِهِ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ بِخَصْبِ امْرِئٍ مِنَ الشَّرِّ أَنْ يَحْقِرَ أَخَاهُ الْمُسْلِمُ kullu muslim 'alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa 'irduhu. Hadis riwayat daripada Imam Muslim, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah ni tuan-tuan termasuk di dalam 7 orang sahabat Nabi yang paling banyak menghafaz al-Quran, menghafaz hadis. Jadi ada beberapa sahabat Nabi yang paling banyak menghafaz, lebih daripada 1000 hadis. Salah seorangnya Abu Hurairah. Lagi Jabir bin Abdullah. Lagi Abdullah bin Umar. Lagi Siti Aisyah. Ini orang-orang yang memang menghafaz lebih daripada 1000 hadis. Antara yang paling banyak menghafaz ialah Abu Hurairah. Nama penuh dia Abdul Rahman bin Sakhar. Masuk Islam, kemudian menjadi seorang sahabat Nabi yang duduk di Masjid Nabawi dan dilantik sebagai ketua Ahlu Sufah. Ahlu Sufah ni tuan-tuan, ni orang beranda. Orang beranda. Ni kat leha, kat nak, kat tipah. Kat leha ni, mereka duduk bahagian tepi masjid. Tu nama dia Sufah. Ni abang-abang kita ni yang duduk di Serambi tu, tu nama dia Sufah. Dalam bahasa kita, orang Sufah, orang yang duduk di bahagian tepi masjid. Mereka duduk di situ, mereka tinggal di situ dan mereka belajar di situ dengan Nabi SAW. Kalau akak-akak pergi ke Masjid Nabi, Masjid Nabawi, ada lagi Sufah. Ada lagi pangkin dia tu. Belakang makam Rasulullah tu, siapa yang rajin dapat di bahagian Raudhah, pergi ke bahagian belakang sikit, ada bahagian pangkin. Saya baru ni nak kata pangkin, tak ada pangkin dah pun, kapek di sikit ada lagi dah bahagian Sufah. Jadi mereka duduk di situ belajar dengan Nabi menjadi orang yang hebat, lebih kurang 300 sampai 400 orang, dan kepalanya ialah Abu Hurairah radhiyallahu an. Kenapa dipanggil Abu Hurairah? Bapa kepada anak kucing, sebab dia suka bubuh kucing dalam lengan baju dia. Dia ambil anak kucing tu, dia bubuh dalam lengan baju. Malam-malam sehari dia letak atas pokok. Saat lagi siang dia main dengan anak kucing tu. Maka Nabi pun menggelar dia Abu Hurairah, orang yang bela anak kucing.
Baik, hadis ini daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kamu saling berdengki, janganlah kamu saling menipu, janganlah kamu saling membenci, dan janganlah kamu saling bermusuh. Ada beberapa saling yang Nabi Muhammad sebut dalam hadis ni. Bukan bersaling kali hawi. Jangan faham saling. Bukan. Nabi kata apa? Nabi kata, la tahasadu. Jangan dengki berdengki. Nombor satu. Jangan dengki. Bahasa Arab, hasad. Bahasa Melayu. Bahasa Melayu, dengki. Digabungkan sekali. Hasad dengki. Dua-dua makna sama. Saya gerah spek hitam. Buat operik mata ke apa? Bukan? Tak, saya jadi handsome gitulah. Saya tak dengki dengan kehandsomean dia, tuan-tuan. Tuan-tuan jangan pula, tuan-tuan. Baik, kita ni, bahasa Melayu kita, dengki. Bahasa Arabnya, hasad. Maka digabungkan sekali menjadi hasad, dengki. Bahasa Melayu kita nama sangka. Bahasa Arabnya syak. Syak tu bahasa Arab, Melayu sangka. Jadi syak wa sangka. Dua-dua makna sama. Dua-dua makna sama. Ustaz, kalau tobat lahum, mayang tu, tuan-tuan. Baik, tuan-tuan. Nabi nombor satu dia pesan. Nombor satu, la tahasadu. Jangan dengki mendengki. Paksa apa dengki mendengki? Tak boleh. Dia mencukur agama. Abang-abang ni ada misal, ada jambang, ada janggut. Pergi ambil satu, pergi cukur semua. Licin habis semua. Orang yang dengki macam tu, dia cukur habis. Agama dia tu habis. Dia tak ada perasaan kasih. Dia tak ada perasaan sayang. Dia tak ada perasaan muhibbah. Tak ada perasaan cinta mencintai. Akhirnya orang ni tak ada agama dia. Bila dengan sebab hasad ni, tuan-tuan, dengki tu, dia datang daripada apa? Sebab apa yang boleh jadi dengki? Kadang-kadang kita dengki, kita hasad, kita jealous pada orang yang lebih daripada kita. Paksa lawa. Paksa lawa lebih. Maka kita pun dengki dengan dia. Cantik lebih sikit pada kita. Padahal kita semua ni cantik. Hak duduk dalam masjid, hak duduk kat luar tu. Cantik belakar. Yang tak cantik nanti bila mati. Kulit hak tegang tu, habis makan diulat. Mata hak biru tu, habis. Mulut ni keluar ulat daripada mulut. Keluar ulat ni, perut ni kembung pecah semua. Hang ratu cantik ke? Hang pelakon Hindustan ke? Hang segak jadi model ke? Mati saja, duduk dalam kubur sana. Daging kita ulat makan, badan kita ulat makan habis, tinggal tulang. Tak tinggal. Jadi sementara tengah hidup ni, semua segak belakang. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sebaik-baik bentuk kejadian kita. Jadi yang kita duk rendah diri, yang kita tak bersyukur, awak hidung dia tinggi, hidung aku rendah. Awak kulit dia putih, kulit aku gelap, apa-apa masalah? Allah bukan tengok warna kulit, Allah bukan tengok hitam putih, Allah bukan tengok tinggi rendah, kaya miskin. Allah tengok hati. Hati dan amalan yang Tuhan tengok. Jadi buat apa kita nak rendahkan orang? Nak rendahkan martabat orang, tuan-tuan? Orang dengki buat siapa? Menega lebih daripada kita. Tu Simbah Cuka. Allahu Akbar. Lah ni hadap menegak ni kena pakai rok bokok. Senang siapa nak Simbah Cuka pun tak apa lah. Simbah mai rok bokok pakai baju besi ha ni. Dia boleh simbah tuan-tuan. Ada yang dengki sebab jawatan. Tak saya dapat jawatan, dapat kuasa, dapat pangkat, kena dengki. Ada orang dengki sebab saya menikah. Minang-minang tak dapat, orang lain minang dapat. Ah, dia mula. Ada yang dengki tu tuan-tuan, paksa harta. Allah bagi dia kaya. Dapat kereta Myvi. King.
Kita jenis Asia je. Allah. Pak Seking punya masalah je tuan. Dengki. Ada yang dengki bukan dengan orang lain. Dia dengki dengan adik-beradik dia. Yang pernah kongsi satu rahim, yang pernah kongsi satu periuk, yang pernah kongsi satu tilam. Bantai pun kongsi, selimut pun kongsi. Bila mati ayah, bila mati mak, berebut pusaka sampai lah tak bercakap tuan. Ini yang disebut la tahasadu. Baik, jadi Nabi pesan pada kita jangan hasad. Dulu saya ni timbalan pengurusi masjid merangkap imam. Dulu timbalan pengurusi masjid merangkap imam. Saya balik daripada umrah. Nama saya tak ada. Jatah kuasa tak ada. Tengok 4 kali oh, Kazim, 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 Kazim tak ada. Dia pun bubuh nama kat whiteboard tu. Tak ada. Pi mana nama aku? Tak apa. Bayangkan tuan-tuan, saya jadi timbalan, saya jadi imam, saya duduk mengajak siang malam dalam masjid. Mai tuan-tuan, dia pun tukar nama habis, tak ada. Tak ada apa. Lagi saya seronok, saya jadi penceramah bebas. Walaupun tak apa nak bebas. Kalau tidak kena duduk di masjid jadi imam, tuan-tuan, raya pun tak balik imam. Han balik kampung siapa? Han tugas sini. Korban kena uruskan, mati kena uruskan, orang nikah kena uruskan. Malam-malam orang ketuk pintu. Ustaz, anak saya masuk hantu. Ustaz, saya masuk hantu. Hei, pelik sangat orang masuk hantu memang minta tolong ni. Bila tak jadi imam, selesai masalah tuan-tuan. Bila tak jadi pengurusi timbalan pengurusi masjid, saya boleh ceramah satu Malaysia, saya boleh berjalan, saya boleh buat kerja macam-macam. Syukur. Buat apa yang kita nak dengki? Buat apa nak dengki bila kita hilang kuasa? Jangan kita doa seorang lah. Okay, aku duduk pegang elok dapat kat depan. Tak apa, ambil, ambil, ambil. Ini jenis ni tuan. Ada yang merajuk tuan-tuan, tak jadi imam lah. Tak datang dah masjid. Semayang di rumah. Lalu ya, patah balik. Lalu patah balik. Ji, tak semayang je. Di rumah. Payah apa-apa ni. Ada? Itu semayang Jumaat di mana? Di rumah. Khutbah pun di rumah. Allah fahamlah masalah saya. Ha, dia ingat Tuhan tu puak menekan dia pun. Nah. Jadi jangan kita rasa kecil hati. Kita menega tak laku. Kita menega ni Allah malam. Malam tadi. Kan malam bila kah? Ha, malam. Dia kata ustaz orang dengki kedai saya ustaz. 3 kali dah saya tumbang ustaz. Ni pun rasa nak no, saya tak menega orang tak nampak kedai. Orang tak nampak kedai saya. Hang tutupkan buka orang dengki ustaz. Pasal apa yang dengki pada orang menega? Saya susah hati ustaz orang makan kedai saya ni nampak ni lah. Kebetulan saya pula tengah duduk makan hak dia punya. Oh sudah saya kata. Aku ni sekejap santau pula lah aku punya ustaz. Bila hang pi cerita benda tu dekat orang, lagi orang tak pi kedai hang. Tak tahulah saya menegah ni ustaz kira tengoklah saya pun pembik sempua nak kira apa main. Ustaz kira tengoklah saya punya kedai ni. Saya ni pi habaq kat orang lain. Kedai dia tu yang kena santau. Kedai dia tu kena santau. Mai kawan pun habaq kat orang lain pula. Kedai dia tu kena buat tu kedai. Lama-lama laku dah kedai dia. Yang tak bagi laku bukan orang hang yang bagi tahu. Saya kata dekat dia akak oi, yang akak pergi jumpa bomo tu buat siapa? Bomo ni kalau cakap, eh tak ada apa. Eh lo, kedai ni tak ada apa. Mana orang percaya? Geleng kepala sikit. Allah. Allah. Ha, percaya tu eh. Kenapa tu umur? Teruk sangatlah ni awak lambat sampai. Allah. Ha, sudah. Memang dia akan cakap macam itu. Tak usah duk percayalah kau oi. Eh. Akak pasal apa kak tak laku? Nombor satu nama kedai. Orang lain nama kedai dia senang. Nasi ayam penyek. Nasi ayam gemuk. Nasi ayam kampung senang. Kak pula buah nama orang putih. Kopi Capriano Capriasso. Abang kita ni tobat lahor tak masuk dah ni menantang apa pula ni.
tubuhlah nasi kandar Ali kan, nasi kandar Samad ke apa kau selera orang masuk. Hang buh nama pun pelik-pelik sangat buat apa? Jadi jangan kita ni bila tak laku kita duk tuduh. Dengki, dia dengki, dia dengki dah. Perbaiki. Kalau lampu kurang, tambah lampu. Sebab tu kedai Tom Yam, pak batu nampak dah. Lampu tu sampai ke jalan, tu dia. Orang tak ramai, lampu tu ramai. Maknanya orang dah tahu dah, tu kedai Tom Yam. Ya kak ni pula guna lilin. Lai, lai, lai katong, tak ada siapa nak main lah. Ambul lilin, siapa nak nampak? Tuan-tuan, lilin ni ustaz, oi, bukan nak lalat-lalat. Contoh, saya kata, bagi terang, bagi menerang. Jadi akak-akak abang-abang, paling mudah saya nak bagi petua. Yang kita nak buat ialah kalau nak bagi insya-Allah meriah kedai kita, amalan yang akak-akak boleh cuba buat. Saya suka baca surah Ar-Ra'd juzuk 13, surah Ar-Ra'd ayat 1 sampai 3. Akak-akak ni anak kita tak ada orang Minang ustaz. Oi, umur 28 ustaz oi. Ayat 1 sampai 3. Yang kena baca anak, jangan kak baca. Asyik orang main Minang kak. Tak tahu saya, depa main Minang makcik ke bukan Minang dia. Dah makcik baca. Anak dara duduk tidur ya, main lato-lato ya anak dara tu. Suruhlah dia baca. Hak mana menega, tutup kuat kedai, baca Ar-Ra'd 1 sampai 3. Pengurusi masjid, orang kita segak ni tentang ni. Nak bagi masjid kita meriah, Ar-Ra'd 1 sampai 3. Jadikan amalan lepas mayang, amalan lepas solat zikir, minta imam kita hafiz tadi. Tempat mana imam tadi mana? Imam yang hafiz. 1 sampai 3 jadi zikir. Ayat ni tuan-tuan, nak bagi meriah orang, bagi seronok. Baik. Jadi tuan-tuan, jangan cepat menuduh orang dengki pada kita. Kadang-kadang tak ada siapa pun dengki pada kita. Yalah ustaz, tak tahulah. Saya pun bukan orang suka tak tu yang sakit tu. Jadi malam tu ustaz, oh, tak tahu nak abang lah. Gatai lah. Ga tu nama rakat. Gatai lah. Ha. Tak tahulah orang dengki. Kau dah pergi hospital? Dah buat check up? Kak ni kadang-kadang gatal ni kak punca daripada apa? Kencing manis. Kencing manis tinggi menjadikan gatal. Sebab tu tuan-tuan, orang tua-tua dulu, masjid mereka banyak tiang. Tengah-tengah tu lah banyak lah. Pasal apa? Senang menyandak bila gatal. Nampak tu? Cara garu tu. Nampak tu? Kita punya masjid tiang-tiang tengah tak ada. Nak garu kat cermin muka pecah. Nampak ni cermin banyak ni. Orang tua-tua dulu tiang seri tu ada tak di rumah masing-masing? Ada. Tujuan dia gatal lagu tu. Jadi yang kita ni asyik malam gatal. Pasal apa? Nombor satu tu tanda kencing manis tinggi. Nombor dua duk gatal lah, tak tahu nak bang ustaz oi, buah pinggang dah rosak. Yang ketiga pasal apa gatal? Kulit kering. Ayak kurang minum. Selalu orang perempuan, ayak kurang minum jadi kulit kering dia gatal. Saya kalau pi rombongan orang perempuan tobat lah hong, tak minum banyak takut terkencin. Orang perempuan kalau ikut rombongan saya pi umrah ke pi mana ke, nombor satu kurang minum. Pasal apa Kak Ros tak minum? Takut terkencin. Nombor dua perangai orang perempuan apa? Bawa beg tangan, dalam beg tangan ada apa? Botol ayak, senang basuh kencin. Itu perangai dia. Lah ni saya nak nasihat pada akak-akak yang mana nak ikut saya pergi rombongan berjalan luar negeri ke, tak payah buat botol lah. Bawa pampers. Duduk dalam bas tu diam. Kata nak pergi kencin. Dah dah. Bila? Dia pakai pampers orang tua orang ni. Jadi jangan kita kata saya ni sakit ustaz. Dia yang buat, dia yang dengki, sabak sat dulu. Check dulu. Bila hospital kata darah makcik elok, buah pinggang cantik, kencing manis pun tak ada, yang makcik ada, kena kencin je makcik oi. Kencing manis tak ada. Barulah ni dah. Asal sakit orang buat. Asal orang buat sakit. Jangan kita pi tuduh orang.
Baik, itu diri kita. Kalau orang nak hasad pada kita, Nabi pesan, jangan dengki. Rezeki dia, rezeki dia. Rezeki kita, kita punya. Macam P. Ramlee sebutlah dalam cerita seniman Bujang Lapuk tu. Kan? Yang Sing jaga tu, duduk dekat studio Merdeka, studio Jalan Ampas tu. Kan mari tiga-tiga Bujang Lapuk tu main minta kerja. Kan bila dah minta kerja, ini muka pun mau kerja berlakon kah? You pun satu hal. Dia orang punya makan, dia orang punya makan. You makan, you punya makan. Apa saya salah kan makan sama-sama? Sing pula dia ajar tu. P. Ramlee ajar tu. Hei Sing, nama saja Melayu. Panggil orang hoi. Saya ada nama lah. Apalah kau panggil orang hoi. Mai pula Ajis pula. Tuan, saya bukan tuan. Saya jaga juga. Nampak lah. Ini cerita seniman Bujang Lapuk. Jadi tuan-tuan, jangan dengki. Kadang-kadang kita dengki tengok isteri dia cantik. Akhirnya kita tak bersyukur dengan isteri kita. Macam mana boleh dapat? Jampi lagu mana? Betul? Dia tak segak pun bini ambul. Duk dengki, siapa jodoh? Dia kalih tengok isteri dia. Allah. Alignment lari, balancing out. Aduh. Dalam gini, isteri dia ke dapur. Nak buat alignment pun tak boleh dah. Itu jodoh dia. Isteri awak tu alignment lari, balancing out. Anak 6. Tak lari macam mana? Anak 6. Elok nak menafas sikit, mengandung pula. Siapa punya kerja? Hang lah. Sampai nurse pun kata dah, kak oi bagi orang lain lah pula mengandung. Tek-tek tong kak je. Kemudian hang komplain, balancing out, out. Tu jodoh dia. Syukurlah pada dia. Yang ni hang ada isteri. Cukup. Serupalah kak-kak oi, tak payahlah dengki dengan kawan kita. Dok ada dia, tak tahulah. Bukan kata lah kan. Tapi tengok dia pun tak sehingga. Tak tahu kok dia menderam lah kok. Tengok laki dia pun mata biru hijau lah. Dia hantar tengok lah. Tak tahu lah kan. Tak tahu apa. Dah jodoh. Duk tengok laki orang pakai seluar baju tak pakai. Bulu dada ni daripada pusat naik ke muka ni. Dia tengok hak laki dia pula bulu apa pun tak ada. Ah kata. Pasal tu nak jadi dengki, biar pilah tu jodoh dia. Tak payah dengki, tu rezeki dia. Allah jamin kita ada rezeki, jangan takut. Kak Leha jangan takut, dia ada rezeki, aku pun ada rezeki. Anak aku ada rezeki, anak dia pun ada rezeki. Allah Maha Kaya, Ghaniyun Hamidun. Jangan kita dengki. Anak dia berjaya dapat 9A. Anak kita 9F. Tak apa. Ada rezeki untuk 9F. Yang 9A ada rezeki. Yang 9E ada rezeki. Apa susah? Saya ni tuan-tuan ni riak sikit lah Tuan Haji. Minta maaf lah. Saya dulu SPM. Best student. Pelajar terbaik. Sekolah. SPM cemerlang. Terbilang. Gemilang. Kawan saya tu duduk kelas hujung. Tuan-tuan faham kelas hujung tu apa? Waktu kami duduk jawab soalan tu, dia balik lah. Baru 5 minit start. Dia balik dah. Nampak kot dewan periksa balik lah. Bye-bye. Bangga. Hui. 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 Balik. Ya ni kompon tak lulus dah budak ni. 5 minit baru bermula periksa. Dia balik lah. Memang tuan-tuan bila result keluar, memang. Dia tak ambil lah. Tak ambil dia tahu dia tak lulus. Saya sambung belajar, balik ke kampung saya, ke Felda saya. Naik bas lompat. Loncat, loncat, loncat nak balik kampung daripada asrama, daripada sekolah. Saya tengok kereta BMW panjang, 7 siri. Hak lama lah. Masa tu tahun 90-an. Siapa punya BMW lah. Tengok-tengok budak hak tak yang hak 5 minit periksa keluar. Dia. Bini dia keluar, dia pun keluar. Bapa. Orang Perak kalau benda besar. Bapa.
Dia jarang sebut mak, jarang Ustaz. Dia bapak. Semayang raya, naik BMW. Tahun 92-93. Bukan satu siri, tiga siri, tujuh siris. Saya pun habis sembahyang apa semua tu, sallallahu alaihi wasallam, pergi salam dengan dia. Hang lawak apa? Saya tanya dia, hang lawak buat apa? Ada dalam nega sikit, ekspor import. Dalam hati saya kata, dia matematik out. Ekspor import apa? Saya menyembah dengan dia, hang bersenang apa? Kongsi dengan masyarakat. Ha, lebih kurang macam tu lah. Hang beli kat mana? Kongsi dengan masyarakat. Kedai Ahok macam tu. Itu orang tak puasah. Saya tanya dekat dia, hang bisnes apa, ekspor apa? Aku lepas habis SPM, aku PKR. Aku ambil lesen, haita apa semua. Aku jadi driver. Oh, driver apa? Driver satu datuk. Oh, dia bisnes semua lah. Oh, betul? Kerja lah 2-3 tahun juga lah. Betul? Aku menikah dengan anak dia. Lepas tu, datuk tu mati. Lepas tu, lah ni aku yang running buat dia. Nampak tak tuan-tuan? Jadi adik-adik 9F pun tak apa. Cari datuk menikah dengan anak dia. Bukan kata dapat kereta BMW, GTR pun dapat. Allah Ta'ala nak bagi rezeki bukan susah. Yang kita keluar masuk sekolah, naik universiti apa semua, nak tunggu 7 series, tunggu umur kita 7 series baru dapat. Bentar. Dia Allah Ta'ala nak bagi rezeki. Patut saya tengok rumah mak dia besar. Wow, besar rumah mak dia. Rupa dia buat untuk mak dia. Allah Ta'ala bagi rezeki kat dia. Jadi nak bagi tahu rezeki macam mana, itu hak Tuhan. Bagaimana nak dapat hak Tuhan? Janji kita ni hati bersih, insyaAllah Allah letak. Entah, tak payah nak dengki lah. Tak payah nak seronok lah apa-apa yang kita dapat. Kadang-kadang kita duk bangga sangat anak kita dapat 11A, 9A. Duk tanya anak-anak berapa? Anak saya tak ada A. Ha, anak saya 9A. Itulah kata. Kata siapa? Ha, tak riak ke benda tu? Duk diam-diam sudah. Jadi nombor satu, la tahasadu. Jangan dengki. Jangan dengki. Kadang-kadang kita dengki dengan imam. Macam dia seorang jadi imam, tak ada orang lain. Biar pergi dia. Saya ingat senang nak jadi imam. Nak kena mai subuh. Mai kerja. Banyak masalah duk tanggung orang hak di belakang dia. Malam ni orang ramai hak datang. Yang tak sempat baca betihah. Yang sempat rukuk saja, berat. Ada yang dengki dengan Tok Bilal. Ingat sedap tu. Biar pergi dia. Dia bangkir tu. Tak payahlah kita duduk dengki. Ku potong wayar speaker. Potong bersepak. Kita kerja kita, dia kerja dia. Apa masalah? Tak payah dengki. Tu duduk perasan tu. Dia tak perasan apa. Cuma ada juga Bilal. Dia bang tu macam Mekah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Habis-habis bang dia tanya tu imam. Macam Mekah lah. Astagfirullahaladzim. Jenis tu pun ada juga. Tapi bukan di sini, di Afrika. Kita tak puji, rajuk pula. Nombor satu, Nabi pesan, jangan dengki. Setiap daripada kita ada rezeki. Setiap daripada kita ada nasib dia. Setiap daripada dah jamin daripada Allah. Jangan dengki dengan orang. Kadang-kadang hak penceramah tu pun dengki. Ni hak jadi ceramah. Kita ceramah berpuluh tahun. Pi ceramah. Naik kereta sendiri. Tengok-tengok hari ni ada penceramah. Helikopter angkat dia pi ceramah. Tu rezeki dia. Wah, masalah. Tak payah dengki. Kadang-kadang kita ni anak tempatan tapi tak dijemput ceramah dekat masjid. Orang luar main ceramah, main hijrah. Ha, dekat tak nak panggil. Panggil hancur. Tahu lah buah-buah ni. Marah sempak. Dia marah panggil Ustaz luar, Ustaz Kazim. Ni hak Kazam tak ada apa-apa. Ya lah.
Kadang-kadang kita makan luar juga. Kadang-kadang kita pergi makan tempat ni juga. Hari-hari kita makan kat sini. Kadang-kadang pilah makan kat Langkawi pula. Tak salah. Dak lah nama tu. Dia punya dak, turun balik lah. Tak apa lah, saya senang hidup saya tuan-tuan. Saya aja senang aja. Orang panggil ceramah, pi. Orang tak panggil ceramah, tak payah pi. Relax, saya boleh main. Hari ni saya pegang cucu saya 10 minit. 10 minit saya balik pukul 2, cucu saya main. 2:10, saya kata atuk nak siap, atuk nak pi Penang. Pi main dengan atik. Kalaulah saya tak ceramah, boleh saya bawa dia berjalan. Tak pun dia bawa saya berjalan. Besok, pukul 10, saya pergi Shah Alam. Hari Isnin, saya di Rompin. Hari Selasa, Rompin pagi. 2 hari di Rompin. Malam, di Ceras. Habis di Ceras, patah balik ke Kuantan hari Rabu. Pukul 9 pagi, peringkat negeri Pahang, Al-Hijrah. Habis di Kuantan, patah balik Port Dickson. Habis Port Dickson, naik kapal terbang pergi Kota Kinabalu. Habis Kota Kinabalu, pi Putatan, Sabah. Hari Jumaat, balik pergi ke Mantin, Negeri Sembilan. Habis Mantin, Negeri Sembilan, patah balik ke Ipoh, hari Sabtu, Masjid Ittifaq. Habis Masjid Ittifaq, pergi pula ke Badik, Gadik, Gadik di Melaka. Air Molek ke Alor Gajah ke Anu. Bila masa saya duduk di rumah? Orang tak panggil saya ceramah, Alhamdulillah, boleh saya duduk di rumah. Bayangkan kalau cucu 10 minit je pegang, tok dia sepegang bila? Langsung tak pegang. Jadi pasal apa yang kita nak marah? Hidup kita simple. Eh, ustaz ni penunggang agama, ustaz sampul. Saya tak tanya berapa nak pergi berapa. Tak. Kadang-kadang sampul pun saya tak tahu apa benda dalam dia. Baru ni saya ceramah dekat Pulau Pinang ni, siang pukul 10 pagi. Depa bagi saya hamper, bag goodies. 2-3 hari lepas tu baru saya buka ni bag mana pula dah. Buka lah bag tu. Kem play card. Lagi. Oh, cenderamata. Oh, 3-4. Buka lagi. Rupanya pas pelawat. Tak pulang balik dekat guard. Sampai sekarang susah-susah hati. Buatnya aku mati, aku curi pas pelawat. Padahal pas pelawat tu bukan saya yang apply. Saya sampai masuk terus saja. Dengan pulih bantuan, Datuk, sila Datuk. Mana ada saya tahu dalam tu. Ni satu masalah pula tuan-tuan ni, nak pulang balik ni. Kena pakai grab food ke food bandar bagi hantar balik ni. Terus tak, saya sebenarnya senang. Sampul pun saya tak tanya, hidup senang. Hampa bagi, saya ambil. Kalau habis ceramah tak bagi, tak apa, saya balik. Kalau bagi tak cukup, jemput lagi sekali, tak datang dah. Apa masalah? Yang kita duduk susah hati, siapa? Simple hidup kita. Nombor satu, jangan dengki-dengki. Nombor dua, kata Nabi, wala tanajashu. Janganlah kita ini ada satu sikap yang saling membenci, saling menipu. Wala tanajashu, saling menipu, tuan-tuan, di kalangan kita. Bawa satu sifat benci, bawa satu sikap yang nak kelentong orang tak habis-habis, tuan-tuan. Dengki, dia mari sifat menipu. Kadang-kadang kita tak ada apa pun, tapi mengaku ada apa. Hampir mana, Din? Aku pergi Kuala Lumpur. Rumah siapa? Rumah Pak Menakan aku. Siapa? Tan Sri itu, kira dia dengan mak aku dua pupu lah. Padahal tak ada pupu apa. Cara menyimbang tu. Bila angkat telefon, hello? Ya, ya, ya Datuk Seri. Ya, ya, ya. Orang kedai mamak tengok dia. Datuk Seri. Datuk Seri tang mana? Dia berlakon dia. Cara angkat telefon tu pun. Nak bagi orang percaya.
Ya, Datuk. Lagi nampak menipu tuan ni. Cara gelak tu mentah dah. Kelentong besar ni tuan ni. Allah, jangan duk tipu orang. Ada yang menipu, dia ajak menikah. Saya jumpa lah. Habis kuliah maghrib. Habis kuliah maghrib, satu suami isteri datang jumpa saya pakai purdah isteri dia. Laki tak pakai. Isteri dia. Kemudian, ada satu lagi perempuan duduk sebelah, bertiga. Saya duduk makan bihun. Masa tu, saya kalau habis ceramah, saya makan lagi. Lah ni tak sedut sedia makan apa pun saya tak mau. Saya takkan makan, saya takkan minum, habis ceramah, saya balik. Tuan-tuan jangan kata nak masak apa ke, ikan ke, rusa ke, kijang ke, boya ke, apa pun saya tak makan. Saya paling simple. Siapa yang sambut saya takkan turun benda kereta. Saya tak payah sambut-sambut bunga mangga kompang. Ampa tengok kaki dia pijak tanah aja. Ampa balun. Begini puak-puak kompang ni, dia tunggu. Saya punya perangai tak usah duduk selawat bila saya datang. Bangun sallallahu. Saya tak makan masuk tuan-tuan. Saya tak suka. Saya tak mau sambut-sambut ke apa, bukan sikap saya macam tu. Saya tak mau tahu tu pipi sembahyang tunggu saya siapa. Ya nak selawat pasal siapa siap sallallahu alaihi. Tak mana tak kurang-kurang Muhammad. Siapa suruh selawat? Apa nak selawat-selawatlah tu sudah kait-kait dengan saya pula. Tuan-tuan, habis-habis ceramah tu, kuliah maghrib tu, dia mai. Ustaz nak minta nasihat. Ya. Ni isteri saya. Oh. Ada. Saya kahwin dua. Oh. Mana isteri dia? Ni yang sebelah ni. Lah. Dua-dua isteri dia mai. Tak gaduh, tak gadih apa, duduk sebelah. Saya kata, ya Allah, ni betul isteri, ni isteri saya lah. Isteri saya ni pi minang dia untuk saya. Jadi saya nak nasihat pada ustaz, macam mana, ialah sebagai suami kan, macam mana nak jaga dua isteri macam mana kan. Saya kata, patut saya yang minta nasihat pada abang. Macam mana abang boleh lepas nikah lagi seorang. Macam mana rahsia dia? Oh, isteri hak muda ni lah, seronok lah. Suami ni, isteri mutua dia, minang dia. Saya kata, duduk elok-elok. Dia tanya satu soalan, ustaz boleh tak saya tidur dua-dua isteri saya tu kata, jangan aku terajang ni. Habis? Sebulan lepas tu, isteri dia mai. Hak nombor dua. Ustaz kenal tak saya? Tak perasan. Ada yang jumpa ustaz hari tu kat masjid. Dua bini, satu lelaki tu. Oh, saya tak cam. Sebab saya pakai purdah, mana saya cam lah. Tak pakai lah. Ustaz, kami dah bercerai. Sebab saya apa pula. Hari tu bukan main mesra pegang tangan balik lah. Dua-dua orang madu sebab. Ustaz, mereka skamer ustaz. Dia, isteri tua, dia pergi cari. Mana dia anak dara, hak tak menikah ni. Yang ada kerja bagus, yang ada jawatan bagus, dia menghimpit. Dia kata, kok kenang kak hang. Kalau lah hang jadi madu kok, kok suka sangat. Kok tak apa nikah dua ni, kok tak kisahlah. Janji kita bahagiakan suami kita til jannah. Kok tak kisah, kok tak cemburu tu kalau adik nak kahwin dengan suami akak, kok suka sangat adik oi. Panggil adik kok, adik kok, adik. Akhirnya, loan dia sapu. Duit kereta dia sapu. Rumah dia sapu. Dia kebah tuan-tuan, dia cerai. Depa ni, modus operandi dia, cari anak dara tua yang hak umur 30-40 tuan-tuan, tak menikah lagi, yang kerja banyak. Kita ni pula umur 30 lebih dah. Mai pula bini orang, mai mengajak kita menikah jadi madu dia. Pakai pula purdah lah, stokin pergi ke paha. Stokin lengan ni sampai ke ketiak. Tak percaya lagu mana. Lama-lama kena kelentong.
Jadi adik-adik, oh, kak-kak, oh, berhati-hatilah anda di jalan raya. Anda mampu mengubahnya. Penipu sekarang ni ramai. Ya, hadut telefon kita ni. Ya, Encik Zul, Encik Zulkifli bin Ahmad, ya. Saya buat panggilan dari Mahkamah Tinggi Kuantan, ya. Encik ada kes perbicaraan hari ni, ya. Kenapa tak datang, ya? Oh, sudah. Dengar Mahkamah Tinggi pula dah. Rupa ramai yang kena skamer. Tuan-tuan, Islam kata jangan tipu orang. Saya sebagai penceramah tak boleh tipu, tuan-tuan. Takkan Tok Lebai nak menipu. Tuan-tuan semalam tengok saya dekat Go Shop dekat Astro pukul 11. 11 pagi hak mana tengoklah. Depa minta saya promosi kopi ala Kazim. Ustaz ada bawa tak? Nak makna saya bawa tuan-tuan. Saya ceramah, bukan saya menega di masjid ni. Kopi ala Kazim tu Allah sekarang ni tuan-tuan. Oh, tak naik 12, turun jadi 6. Saya lah 4. 4 isteri kan? Tak, bacaan gula 4. Secara cakap tu macam confident. Tadi pagi 5. Duk jadi kelabu mata dah ni. Jadi hypo pula dah. Rendah. Selesai banyak. Alhamdulillah tuan-tuan. Pengacara tu kata, Ustaz, kopi ni buat daripada susu kambing. Tapi tak bau kambing, Ustaz. Itu rahsia saya. Tapi memang kambing, Ustaz. Ya, takkan Tok Lebai nak menipu. Tuan-tuan, saya berceramah, saya tak boleh bohong. Tang mana penceramah tu bohong? Dia nak bagi orang gelak, dia nak bagi orang ketawa, dia mengada-adakan cerita. Akhirnya cerita yang dia buat itu ialah cerita rekaan supaya orang yang dengar tu gelak, maka saya berdosa. Berapa ramai hak berdosa tuan-tuan? Pi reka cerita supaya orang ketawa. Padahal cerita tak berlaku, benda tak ada. Saya pun bohong. Termasuklah berbohong atas nama Rasulullah. Berbohong atas nama Allah. Lagi dosa besar tuan-tuan. Tempah neraka. Bohong atas nama Nabi SAW. Maka kalau saya nak bergurau, boleh. Tapi bergurau benda yang betul. Jangan mengada-adakan cerita. Pireka cerita tak kenalah apa tak. Nak berceramah, bercakap benda yang sahih. Benda yang sah, benda yang betul. Kalau nak bagi orang gelak pun, gelak yang betul. Saya awal-awal saya tegur abang ni depan ni. Abang ni, spek mata ni Pak Zai, buat katarak ke apa? Dia kata, tak lah, memang macam, oh memang handsome lah. Itu cerita betul. Handsome nak kata apa? Jadi tuan-tuan, jangan mengada-adakan cerita. Apa tu? Oh tu boleh nak. Oh azan tu belah. Saya baru ni ceramah di mana tu. Dia kata, Ustaz, kita rehat Ustaz waktu azan, Ustaz berhenti. Lepas berhenti, Ustaz sama balik. Saya punya perangai, kalau tengah-tengah seronok ceramah berhenti, saya pun sadaqallahul azim tu kan. Dia kata, Ustaz, tak apa, Ustaz sambung balik. Saya ingat tengah duk bawa laju ni, tiba-tiba traffic light. Saya ingat senang nak start balik udara gear satu. Tengah duk rempik bagus, lembu lintas. Azim, lambat tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, jangan menipu orang. Buat kapek menipu, pasang siling menipu, buat aircon menipu, menega menipu. Duk tulis daripada jauh tu. Pelewut, tembikai RM3.10. Kita pun berat menyacak. Mana dia tembikai RM3.10? Habis yang ada RM1.10. Hang tulis RM3.10. Lah. Habis lah, faham dah habis. Kalau dah habis, pelewut ni pun habis. Tuan tak ambil pelewut tu buatan bonek kereta awak balik entah. Dia menipu orang. Sampai bila kita ni menega jagung bubuh dalam plastik kuning, menega tembikai bubuh dalam plastik merah, sampai bila? Nak kelentong macam tu. Bagi rasa orang rambutan manis. Bila bungkus timbang, mak masam kelak awak balik rumah. Tu penipu. Belum masuk lagi menipu pergi umrah.
Sampai di KLIA daripada flight pukul 9 pagi, 9 malam. Tak bergerak lagi. Jenuh telefon syarikat travel. Tak ada amat eh. Mana ada? Ni travel ke travel? Takkan dia nak balik air hitam? Takkan dia nak balik air hitam lagi? Kawan dah, Tok Bilal masjid dah bang. Masa dia nak pergi umrah tu. Mak tak mau balik, mak malu. Siap baca doa tu imam. Ya Allah selamatkanlah perjalanan. Mereka nak pergi umrah ni. Amin. Ya Rabbal Alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pengurusi pula pesan. Terus, terus jalan. Jalan terus. Jangan tengok belakang. Terus, terus. Laki bini tu teriak dalam kereta tu lah. Nak pergi umrah. Kumpul duit 10 tahun. Pipi KLIA clear. PKLIA clear. Tak ada siapa. Mana mak? Tak tahu. Kata aku 10. Lah aku 11 tak mai. Tak ada mak. Mak kena kelentong ni. Takkan tu lebih nak menipu pak dia kata tuan. Tu lagi timbul. Nak balik dah mak ngah. Mak ngah tak mau balik dah. Pasal apa? Dah depa salam seluk banyak. Kalau tak jadi pi kena pulang balik mampu ya maknya. Tu yang duduk dekat Chowkit 2 minggu dekat hotel Chowkit. No, duduklah hotel dua lelaki bini. Agak-agak nak balik lagi sehari pi turun kat Maidin cari kurma, cari tasbih, ayak zam-zam, buah lepai. Bik buka pek buah lantung. Carilah cincin Mekah, carilah buah kacang cerdik. Sampai ayat hitam pakai celak. Balik umrah. Padahal tak pi pun. Macam mana, Din? Mekah macam mana? Oh, Mekah hangat. Dan-dan batuk. Tapi Haji Usuk semalam kata sejuk. Oh, hangat no. Eh, Mekah luar. Hak dia duduk tu bagi sejuk. Aku bagi hangat. Dia jamu kita ayat zam-zam. Tak rasa zam-zam pun dia ni dah naik daripada tempat hangat main Malaysia ni berasa lain lah. Yang travel tipu hampir umrah, hang pula tipu orang kampung. Kita serupa. La ilaha illallah. Janganlah kita menipu orang. Nombor tiga, Nabi pesan kepada kita wala tanajashu. Yang ketiga kata Nabi wala tabaghadhu, janganlah benci membenci di antara kita satu sama lain. Jangan benci, benci perangai lain. Dia ada dua jenis benci. Satu benci rupa. Tak padan dengan telinga capang. Tak pasal apa-apa salah capang siapa? Telinga capang dia tu Allah buat. So what? Tak padan dengan hidung kembang. Ada hati nak minat anak orang. Hidung kembang ni Allah buat. So, apa masalah? Saya, tuan-tuan cuba tengok orang yang duduk menyelam dalam laut. Dia boleh menyelam lama, tuan-tuan. Salah satu dia, hidung besar. Allah jadi dekat dia. Dia sebelum dia menyelam, dia tarik nafas panjang-panjang. Jangan kita hina orang. Kita hari ini benci orang sampai kita benci batang tubuh dia. Kita benci keturunan dia. Ni kepala bapa hang, ni kepala bapa aku. Pasal apa main kepala ni pasal apa? Ni P. Ramlee dengan M. Zain ni. Kalau hamba ni yang bijak kepala bapa. Tak boleh tuan-tuan. Kita nak benci pada orang, tak boleh main keturunan orang. Pahang dulu. No. Pencacai Pak Hang tu. Mak Hang tu perempuan kebret. Jangan. Nabi tak bagi. Jangan duk hina keturunan orang. Haram. Walaupun dia bukan Islam sekalipun. Haram. Maki mak orang. Sebab apa? Nanti dia maki mak kita balik. Mak Hang tu. Ha, tu. Pak Hang tu balaji. Pak Hang pun laci.
Dengan sebab kita maki pak dia, dia maki pak kita. Dengan sebab kita maki mak dia, dia maki mak kita balik. Kita dah macam maki mak kita sendiri. Yang ketiga, jangan benci dia dengan sebab perbuat apa nama Allah Ta'ala ciptakan dia daripada keturunan apa. Benci dia dengan sebab suara dia, benci dia dengan sebab batang tubuh dia gemuk ke kurus ke. Kadang-kadang kita benci dengan orang sebab kejadian. Saya baru ni meresmikan mesyuarat agung Pesat Pertubuhan Pemulihan Dalam Komuniti. Pemulihan dalam komuniti. Tuan-tuan faham kan? Siapa dia yang tu? Saya resmi. Saya tengok-tengok budak-budak ni, ya Allah. Ada yang umur 41. Yang paling tua yang duduk di situ umur 41 tahun. Sindrom Down. Saya sampai, tak ada. Saya tak kata, saya tak kata apa. Pasal apa nak hina dia? Dia anak syurga. Dia tak ada dosa apa. Ada je saya dulu, saya pergi tuan-tuan. Jenis hak anak dia, jenis hak cacat, hak jenis keras. Jenis badan kural. Jenis tu. Ailio ni meleleh. Dia cium tangan saya ni. Ailio ni. Buat apa nak hina dia? Bukan nak jih mu Ailio. Jangan minum sudah. Ni Ailio nak minum tak najis. Memanglah dia tak najis. Tak apa. Pasal apa saya tak kisah? Sebab lepas dia bersalam dengan saya, ramai pula yang salam zat. Lama-lama kering. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah. Buat apa yang kita duduk liok pula dah. Saya tak pergi ada orang hak salam tu over. Bukan over limit, overrated semua ada orang sana. Belasah lah buat. Jangan kita hina. Saya bila bercakap dengan mak-mak, bapak-bapak yang ada anak-anak macam itu. Ada yang perempuan jalan heret-heret nak ambil selfie. Anak saya nak selfie dengan ustaz boleh? Eh boleh ah. Dia gelak. Dia gelak dia tu. Saya pun gelak sekali. Buat apa kita nak benci pada dia? Dia anak syurga. Saya kata pada dia orang, kak, dalam Malaysia ni bukan semua ustaz boleh masuk televisyen. Saya alhamdulillah boleh masuk. Bukan saya riak tu Haji, walaupun TV tu kecil muat. Tak pernah faham, tak faham sudah. Saya duduk masuk TV ni agak-agak tuan-tuan dah berapa puluh tahun ni, nak jemu lah. Hak sebaya dengan saya ni tak ada lah. Depa ganti ustaz hak lebih muda. Tapi saya walaupun lebih tua, alhamdulillah ada lagi. Alhamdulillah tuan-tuan, kadang-kadang saya diundang bercakap depan raja. Bukan semua orang boleh ceramah depan raja. Ada depan agung, ada tiga agung saya ceramah depan agung. Allahu akbar. Kena jaga protokol. Dia kata, Datuk tengok. Ya, kalau tuanku main handphone je, maknanya dia tak suka Datuk. Oh, sudah. Kalau dia letak handphone dia tengok, dia gelak tu, maknanya dia suka lah. Pandai-pandai Datuk lah. Tuan-tuan, bukan senang tuan-tuan. Nak boleh ceramah dalam istana. Tuan-tuan ingat senang nak makan dengan agung. Saya makan dengan agung tuan. Mai, makan. Aku nak kata apa ni, nak makan apa ni. Sedut tengok driver saya banyak yang makan. Aku nak segan tuan-tuan, oi, orang besar. Alhamdulillah. Tapi bila saya fikir balik, alhamdulillah. Bukan semua orang dapat. Bukan semua orang boleh pi. Bukan semua orang boleh buat.
Saya ceramah atas kru, saya ceramah atas langit. Saya ceramah atas menara KL. Orang lain tak buat, saya buatlah. Atas menara KL di KL tu lah. Mana ada menara KL di Penang? Tak ada menara KL. Dia bulat, menara KL tu bulat. Saya ceramah hujung belah sini, semua orang mai ke sini. Saya kata, kau oi, duduk belah sana sama. Tak kira, saya ingat balik lagi. Saya buat tuan-tuan, saya masuk dalam kapal, saya ceramah dalam kapal perang. Bukan semua orang boleh ceramah dalam kapal perang. Tak? Saya naik atas jet. Jet, fighter jet tu. Masya Allah. Alhamdulillah. Saya ceramah, orang bawa naik helikopter, saya tak tahu bagi dia. Ada helikopter polis, ada helikopter persendirian. Yang paling saya mencabar, bila ceramah, naik helikopter, bila saya naik helikopter tu, saya sekali naik helikopter, orang panggil apa tu? Angin tu apa? Allah tuan-tuan mengucap. Allah, saya pegang anak saya. Masa tu naik dengan anak. Dalam 10 minit kat lah. Lepas tu turun dekat KLCC, Petrosign. Tak pernah faham-faham, tak faham sudah. Dia ada helikopter, padahal tak pergi mana pun duduk situ je tuan-tuan. Itu nama dia bohong yang dibenarkan tuan-tuan. Nampak macam goyang kena angin, padahal duduk situ je. Baik, saya nak cerita apa. Akak, bukan semua orang boleh ceramah, bukan semua orang boleh pi. Macam itulah dengan akak-akak, dengan abang-abang ni. Bukan semua orang Allah Ta'ala bagi anak istimewa. Bukan semua orang Allah Ta'ala bagi dekat dia, anak dia, sindrom itu, sindrom ini. Pak siapa Allah bagi pada akak, Allah bagi pada abang, anak-anak abang macam ini. Sebab Allah tahu, abang dan akak sabar. Allah tahu abang dan akak boleh terima sebab abang dan akak orang kuat. Sebab tu Allah Ta'ala bagi kelebihan pada akak. Orang lain tak dapat, akak dapat. Sebab apa? Allah nak naikkan darjat akak sebab bela anak istimewa. Jadi buat apa kita nak hina pada orang dengan sebab anak dia macam tu? Bila bawa anak dia main masjid, bawa main pula, duduk rumah lah. Helio. Kenapa dia benci kat dia? Dia anak istimewa. Allah uji dia dengan syurga, Allah ganti dia. Dan mak bapak dia yang jaga anak macam tu pun, kalau dia sabar, syurga tumpang sekali kat dia. Allah, kita duk hina mak dia. So, waktu dia mengandung aku, dia duk tengok apa-apa tu, jadi kat anak tu. Buat cakap, cara cakap tu melerik. Tu yang jadi tu kan anak dia tu, pasal masa apa nama dia mengandung tu, lelaki dia duk mancin, duk mengai ni. Dia tarik tu yang rabik mulut tu. Apa kena mengena rabik mulut ikan dengan mulut anak dia? Dia kata lagu tu, siapa Allah Ta'ala bagi dekat dia anak macam tu syurga. Teriak makcik. Alhamdulillah ustaz, Allah uji macam ni. Akak bila dapat je dia ustaz, kak tak semayang bela. Siapa pula? Dah kata syurga. Elok kak . Kalau kak nak masuk neraka sila. Jadi jangan kita anggap macam itu. Allah letakkan tuan-tuan ni. Allah tahu dah tuan-tuan boleh buat tak boleh buat. Bukan semua orang boleh jadi macam ni. Bukan semua orang boleh jadi macam ni. Ada orang yang Allah pilih. Bukan semua orang jadi pengurusi masjid. Dia seorang jadi pengurusi masjid. Bila ada jangan duk benci kat dia. Tolong sokong dia. Tuan Haji, bagaimana kita nak hebatkan lagi masjid kita ni? Ha, kena fikir. Jangan benci kat dia. Aku heran macam mana dia boleh. Terus duk heran. Allah pilih. Tak, aku heran macam mana Ustaz Ghazib boleh masuk TV. Aku heran dengan dia. Nak heran macam apa saya dah jadi pelakon filem. Nak heran apa? Saya duduk susah hati tuan-tuan. Seorang-seorang yang saya duduk berlakon dalam filem 18 posa tu, meninggal seorang-seorang susah hati tuan-tuan. Ni hak baru kemarin sahabat saya tu, Mark London tu. Oh, meninggal pula berlakon dengan saya. Saya tangkap dia tak posa tuan-tuan. Naya Pak Karim nama dia, Mizu Atubai.
Orang dia baik tuan-tuan. Pak Karim ni ataupun depan nama arwah ni baik tuan-tuan ni. Bok London ni. Mak London ni. Saya duduk nyembang dengan dia. Yang hak tuan-tuan tengok tu dia berlakon. Dia pengarah filem. Tapi berlakon dengan orang. Dia Aziz M. Osman. Dia pengarah filem. Tapi tak jadi berlakon pada arwah Mama Khalid. Rendah diri lembut cakap tuan-tuan. Ustaz Kazim orang Perak. Orang Perak pandai berlakon. Dia betul dia Mamat. Yeah. Gitu dia. Sambil duduk urut misal dia. Mana misal tebal Mamat? Simpan dalam beg. Itu Mak London tuan. Seorang-seorang meninggal. Yang tukang tangkap mereka tak pusa. Saya. Ni hak filem saya nak mari lagi satu ni. Nama dia Zim Zim Allah Kazim. Akan disiarkan insya-Allah. Tengah duk dubbing ni tuan-tuan. Sebab nak masuk panggung wayang. Hero dia siapa? Saya. Ha, nanti kalau keluar nanti buat rombongan. Masjid. Semayang dia. Panggung wayang. Tuan-tuan boleh bayar tak? Tengok trailer dia apa? Ustaz Ghazim. Pelik ni. Ustaz. Hero pertama ustaz. Saya tak mau berlakon mula-mula. Pasal mereka nak buat cerita tentang saya. Saya kata tak payah aku. Esok tu imam pergi masjid. Tak ada orang mayang. Dia kata ustaz bolehlah ni. Tak macam ni. Hampa cari pelakon yang muka irah-irah saya. Jadi lah. Siapa ustaz yang muka macam ustaz? Saya tengok Zul Arifin sumpah. Gila ke apa ustaz ni? Jadi Allah Ta'ala tahu pak siapa dia jadi imam. Allah Ta'ala tahu kenapa dia bagi ni. Allah tahu, Allah tahu, Allah tahu. Jadi tu sebab kita benci kat dia. Dan Allah tahu anak dia semua sihat. Allah tahu daripada empat yang anak dia seorang Allah Ta'ala bagi dekat dia akai kurang sikit. Jadi ada kebaikan dia. Jangan kita benci pada orang macam itu. Masing-masing ada kelebihan masing-masing. Jangan benci tuan-tuan. Saya tengok adik kita tiga orang ni. Ni semua geng TikTok saja. Empat orang lah. Ni semua geng X1R semua ni. Saya main ceramah dia pun tanya, Ustaz, X1R mana? Ada saya marah, benci kat mereka keluar. Saya tak marah. Saya punya simple hidup. Kalau tuan-tuan bangun waktu saya ceramah, bukan tuan-tuan salah. Saya yang salah sebab saya tak pandai berceramah sampai tuan-tuan bangun. Kalau saya pandai ceramah, tak ada siapa pun yang bangun. Bukan salah orang, salah saya. Kalau saya tengah dengar, saya tengah ceramah, tuan-tuan tidur, bukan salah tuan-tuan, salah saya. Sebab saya tak pandai ceramah, sebab sampai tuan-tuan tertidur. Yang salah siapa? Saya yang salah, bukan orang. Cuba letak macam itu. Aku jadi imam, Pak Sefa, empat orang je main semayang. Bukan salah mereka, salah aku. Aku tak pernah dakwah kat mereka. Ni cabaran kepada jawatankuasa masjid yang baru. Cabaran. Cabaran tu tuan-tuan. Jangan marah. Dia tu tak main masjid, dia tu tak main masjid, dia tu tak main masjid. Korban apa yang pergi kat mereka. Salah tu. Sepatutnya yang mana tak pi bagi daging korban. Kenal pasti. Ha, lorong tu semua tak pergi masjid lah. Loh. Pak siapa? Mana Islam tu, Sing tu, Cina tu. Oh patut lah aku sepak hang tu lagi kot. Ni hak cerita, ni hak cerita orang kita tak pergi. Ha, cakap lah orang kita. Tu lorong tu tiga orang. Memang tak ada pergi lah. Mayan Jumaat pun tak. Okey, yang tu tiga tu. Pangkah. Mati jangan pergi. Kenuri tahlil apa semua jangan pergi. Daging korban pun yang ngampi. Pasti pun nak benci kat dia. Gunakan apa yang kita ada untuk tarik dia. Okey, hak seekor lembu ni lepas bagi pada orang miskin korban, ambil sekilo, hantar hak mana tak pi tu. Yang mana tak main masjid, hantar kat depa. Baru betul. Dan yang hantar tu pula jangan cakap banyak. Lain-lain main apa, tak main pula jangan cakap macam tu. Lagi dia ambil gada gini, dia buhlah mulut kita pula sekilo tu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Cik, kami dari masjid. Faham? Nak bagi daging kurban. Oh, ya ke? Tak pergi masjid pun dapat ke? Ish, apa masalahnya? Kita satu karya. Ambil ni. Elok, sekilo boleh, boleh ya. Terima kasih, cik. Dia bawa daging tu ke dapur. Apa tu, bang? Orang masjid hantar daging kurban. Agak-agak isteri kata apa? Itulah, bang. Orang kata, pergi masjid, abang tak mau pergi. Malulah kita. Mereka tak pernah lupa kita, abang. Tengok dia hantar daging. Malunya aku, ya Allah. Nah harakat Allah. Ya Allah. Agak-agak maghrib tu dia main tak? Main lelaki dia. Dia cari balik, hak tukar agih daging. Ada lagi hak daging. Astagfirullahaladzim. Jenis apa tau? Bukan orang sini lah, di Afrika ni. Jadi jangan ada sifat benci-membenci. Jangan. Kita saja nak pedajai dia. Dia pertama kali main masjid saja nak pedajai dia. Tu imam buat-buat batuk. Kita pun cakap ada, Ji, tolong jadi imam. Ha. Kita tahu saja nak perkenal dia. Dia bukan nak jadi imam. Kebetulan hari itu dia pakai jubah. Ji, sila ya. Tak. Imam kenapa? Imam sikit tekak. Tok Bilal, saya pegang mikrofon nak komat. Kalau saya imam, siapa nak komat? Dah. Malu dia tuan-tuan. Jangan buat pedajian macam itu. Nak perkenal dia. Dan abang-abang, kalau ada orang perkenal macam itu, dua saya minta. Pertama, bagi tahu saya batuk. Kalau kata saya tak sampai surah, malu. Batuk. Padahal menyembang kat tepi kubur tu punya derah ni. Suruh jadi imam dan dah batuk. Kalau dia berkata tak apa, batuk tak apa, kami tunggu ustaz. Cara yang kedua sebut je. Saya COVID. Lari semua tuan-tuan. Anak komat pun tak ada. Ada kita nak perkenal orang macam tu, tok sah. Ada jenis tu tuan-tuan. Dia jadi imam, lepas tu pergi tolak hak makmum tu macam doa. Dia tahu dah belakang ni. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Sambil duduk baca Fatihah, sambil duduk langguk tekok kepala lah. Mata pejam pula. Ni hak kawan ni nak baca doa apa? Apa susah bang? Baca doa. Allahumma barik lana bima razaqtana. Tok imam tengok dia balik. Ada makan ke? Susah. Kita hidup jangan benci pada orang, nak malukan dia, nak jatuhkan maruah dia, nak letakkan gelaran yang bukan-bukan pada dia, tu bukan ajaran Islam. Islam tak bagi kita benci, membenci. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, pukul 10 pagi esok saya nak pergi Shah Alam. Saya nak balik awal, saya nak tengok cucu, nak tengok mak dia, nak tengok opah dia. Kan? Saya keluar besok, saya balik pula ke rumah hari Sabtu. Jadi tuan-tuan, inilah kali pertama saya main ceramah di sini. Jadi kalau nak panggil balik Tuan Haji, 33 tahun pada sekarang. Sebab saya dah ceramah 33 tahun. Ini kali pertama main. Bayangkan tuan-tuan, punya jauh. Saya ceramah di Sarawak tiap-tiap bulan. Tiap-tiap bulan sampai Sarawak. Sini 33 tahun. Allah jauhnya. Tak pernah faham. Tak faham sudah. Jadi kalau nak panggil balik 33 tahun daripada sekarang. Jadi saya dah ceramah tuan-tuan 1 jam 10 minit. Terasa tak? Memang tak terasa. Bukan tuan-tuan cakap. Yang terasa saya tuan-tuan. Ayak satu pun tak minum. Jadi kita jumpa 33 tahun daripada sekarang. Saya doakan mudah-mudahan masjid kita imarah. Jatan kuasa boleh buat kerja dengan baik. Sokongan daripada makmum jemaah. InsyaAllah Allah turunkan berkat pada kampung kita. Allah ampunkan dosa-dosa kita. Allah naikkan darjat kita.
Dan orang yang wakaf tanah, wakaf masjid kita ni tuan-tuan, bertambah-tambahlah pahalanya dengan sebab imarahnya masjid kita. Dan kita pun nak juga bertambah pahala selepas kita mati, kita juga berwakaf apa yang boleh kita buat untuk kebaikan bersama. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.